ambil. Ambil. Eh, ambil. Wow. Wah, Anan senang Anan. Hah? Mobil? Ini tabrak. Oh, tabrak. Tabrak. Truk. Dudung. Oh iya. Isi apa pasirnya isi? Batu. Isi batu. Bolanya mana bolanya, Dek? Tuh ambil. Tuh. Kan ambil. Mana? Tuh. Itu terus. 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 Tuh bola. Terus ambil. Terus bola. Iya. Ambil. Ambil. Iya. Ooh, ooh, ooh.